Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Anda semua bersama dengan saya Muhammad Anwar bin Jamat daripada bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Untuk makluman tuan-tuan, puan-puan saya sekarang berada di syarikat Virtual Base Seri Embarhad yang, ber, yang terletak di Bandar Mas, Kota Tinggi uh, Di sini kami akan mengadakan lawatan akan mengadakan lawatan serta akan mengadakan Uh, kita akan melihat syarikat dengan lebih dekat tentang produk yang dihasilkan oleh mereka dan jangan lupa anda semua saksikan wawancara eksklusif bersama dengan panel-panel dalam program uh, luaskan jangkauanmu yang berada di syarikat virtual base Serim Berhad saksikan Untuk episod begini kita akan ikuti wawancara eksklusif dan mengenali siapakah Virtual Beats Sdn Bhd dan apakah perkhidmatan yang disediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya Muhammad Anwar bin Jamat daripada bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor dalam segmen Luaskan Jangkauanmu di Radio Anur An Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu. Para pendengar dan penonton yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini kita akan mengadakan wawancara eksklusif bersama bukan satu panel, bukan dua panel, tetapi tiga orang tetamu istimewa kita. Yang pertamanya adalah Tuan Abdul Rahman bin Omar, pengarah syarikat Ritual Base Serian Berhad. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah. Tuan. Memperkenalkan panel yang kedua, Sahibul Fadilah Tuan Haji Muhammad Suhadi bin Misran, penolong pengarah unit pemantauan dan penguatkuasaan bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat. Sait? sihat. Alhamdulillah. Insya-Allah panel yang ketiga, aa, kita memperkenalkan iaitu Encik Asrizam bin Uda, penolong pengurus bahagian ekonomi dan usahawan kejora. Baiklah, Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, kita akan terus kepada aa, soalan yang pertama. Tanpa melengahkan masa, kita serahkan soalan yang pertama kepada Tuan Abdul Rahman. Aa, Tuan, bolehkah Tuan kongsikan aa, secara ringkaslah latar belakang syarikat dan juga jenis-jenis produk yang Tuan hasilkan di syarikat ini? Dipersilakan ya, Tuan. Okay, Assalamualaikum, uh, terima kasih kepada Ustaz, Tuan Moderator Dan panel-panel uh, yang lain daripada Kecora dan Ustaz Suhadi Sama-sama uh, kita menjayakan program pada hari ini uh, Alhamdulillah, nama saya Abdul Rahman bin Rumah. Saya berasal daripada Kota Tinggi Dan telah menjalankan perniagaan saya selama uh, hampir 20 tahun So kepakaran saya adalah dalam menjadikan produk minuman Minuman terus minum Uh, permintaan produk yang paling tinggi adalah produk, uh, produk minuman kacang soya dan produk uh, katira produk lokal produk johor lah dipanggil macam tu so itu adalah main produk kita yang paling tinggi permintaan sekarang ni so sekarang uh, untuk melebarkan uh, pasaran kami mengeluarkan produk-produk yang baru seperti produk malt coklat Okay, uh, produk saya sekarang ni berada di sekitar johor baru di seluruh Johor lah, terutamanya. So, produk kita menangkumi 80% adalah sekolah-sekolah. Selebihnya 20% daripada runcit dan kilang-kilang di seluruh Johor yang buat masa ini. So, akan datang saya punya perancangan untuk masuk supermarket dan hyper-hypermarket yang berada di Malaysia lah. Alhamdulillah, tuan-tuan dan perempuan sekalian, begitulah tadi syarikat Virtual Base Semberhat telah menghasilkan pelbagai produk minuman yang sangat-sangat kita gemari telu, uh, seperti produk uh, air soya, air kacira yang mana kalau kita lihat contohnya ketika bulan puasa air kacira merupakan satu air minuman yang sangat popular di negeri Johor. Memang uh, ia merupakan satu minuman yang uh, akan menarik lebih ramai pelanggan. Okey, kita beralih pula kepada soalan yang kedua. Iaitu soalan ini insyaAllah saya tunjukkan kepada Al-Fadil Ustaz Suhadi Ustaz Suhadi, uh, kalau ikutkan pengalaman Ustaz lah uh, Macam ketika pemantauan dilaksanakan Apakah perkara-perkara yang dilihat dan dinilai Untuk memastikan pemegang sijil pengesahan Malaysia Sentiasa mematuhi manual persedia halal yang telah ditetapkan Boleh terangkan sikit Ustaz Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Uh, tuan moderator, pengusaha dan juga wakil daripada Pihak Gujarat Alhamdulillah pada pagi ini hari ini kita bertemu dalam program Luaskan Jangkawanmu uh, dan untuk makluman tuan-tuan uh, dan puan-puan untuk sebalik yang dinyatakan oleh uh, pak moderator tadi uh, kami di unit pemantauan dan penguasaan akan uh, pergi ke mana-mana kilang, klinis yang mempunyai sejarah halal untuk kami memastikan bahawa pihak pemegang sijil sentiasa mematuhi apa juga yang berkaitan dengan manual prosedur dan untuk uh, maklumat tuan dan puan lah uh, bila setiap kali tim kami unit pemantauan dan pengawasan pergi ke premis pin satu kunci la yang pertama kami akan melihat isu fizikal bangunan ya yeah? bila fizikal bangunan ni kami akan lihat keseruhan tempatlah lah uh, sebab apa uh, dia merupakan uh, satu tempat yang menjadi guncanya produk-produk itu dihasilkan jadi kami akan masuk ke suruhan tempat sebab itu antara uh, kuasa ini daripada kami unit pemantauan untuk akses mana-mana tempat di dalam mana-mana premis yang memegang sihat halal yeah. jadi kita akan melihat uh, fizikal bangunan bila kita melihat fizikal bangunan sudah mestinya semestinya lah kita akan lihat yang pertama mana-mana kita pergi kebersihan pertama saluran air apa-apa yeah. yang kita kebersihan kita akan pastikan ia menjaga ia menjadi satu uh, kemestian pada kami dan juga kami akan salurkan kepada pihak pengusaha supaya kebiasaan ini menjadikan satu perkara yang lebih beratkan ya yeah? dan untuk makluman uh, semualah ya yeah? mana-mana premis kilang yang tidak mematuhi ataupun tidak mengikut spek standard kami di unit pemantauan dan pengawasan ini dan sekebiasaan uh, kami boleh salurkan kepada pihak lain iaitu kepada Uh, bahagian keselamatan dan kualiti makanan ataupun di KKM Jabatan Kesan Juru uh, supaya kita minta dia bagi nasihat dari suatu Kebersihan sebab itu di bawah kuasa Jabatan Kesan Juru dari Surat Kebersihan kami juga boleh bagi uh, uh, pandangan dan kami juga boleh syurkan kepada pihak di untuk membantu pihak hilang untuk sentiasa mematuhi uh, kebersihan terutama sepanjang uh, proses ya. kemudian yang kedua yang kami akan lihat ialah bahan mentah bahan mentah ini sangat penting. Jadi kita akan lihat bahan mentah yang berada di Hilangkila uh, ataupun premises ni adakah sama seperti mana yang didaftarkan di MyE Halal. Uh, itu yang kami kena lihat. Uh, sekiranya ada percanggahan di situ, uh, sama ada produk itu tidak didaftarkan ataupun uh, barang itu bahan itu tidak ada dalam uh, uh, MyE Halal tetapi ada di uh, store, itu pun kami akan keluarkan NCR di situ ada ketidakakuran jadi kita akan pastikan dari sudut bahan mentah dan bila bahan mentah kami akan pastikan juga bahan mentah itu mesti mempunyai isi halal aa, sebab produk yang, yang dihasilkan ini halal jadi rantaian bahan mentah itu kami akan pastikan dia mempunyai isi halal okay, kemudian yang ketiga kami akan pastikan contohnya macam di tempat yang kita pergi ni we call this ya, je yang bernama Beligo ni kami akan pastikan pekerja-pekerja ada -pekerja, sumpahkan taipoint yang masih milik lagi sebab dia secara langsung dia uh, terlibat secara langsung dengan uh, produk yang kita pastikan dia masih lagi milik dan itu antara perkara yang perlu kami ambil perhatian ya sebab dia melibatkan uh, keselamatan dan juga kualiti makanan ya sebab dia akan dipasarkan pada umum dan selain itu kita akan melihat dari sudut uh, produk produk yang dihasilkan dan produk tu kita lihat dari sudut uh, uh, packaging dia labelling dan juga uh, logo halal. Adakah sama dia punya logo halal tu dengan siri-siri seri number tu? Dan juga uh, alamat. Adakah alamat itu sama dengan premis yang didaftarkan di dalam My e-halal? Untuk memastikan dia tidak bercanggahlah dengan manual procedure Itu adalah perkara yang kita lihat secara umumnya uh, supaya uh, pihak kami di unit pemantauan dan juga pemegang sijil halal sama-sama kita beringat Perkara yang perlu Perkara yang boleh, yang tak boleh Dan kita juga nasihatkan Supaya pihak pengusaha ini Dia lebih uh, Cakna, ambil uh, berat tentang Sigil halal ni sebab dia uh, Salah satu daripada uh, Kewajipan orang Islam Memilih makan itu Wajib yang halal Jadi saya tak langsung pihak pengusaha ini Dia mewakili uh, Kita, diatan agama Bila membeli halal bermaksud ah uh, produk itu dijamin insya-Allah halal untuk dimakan atau digunakan ya yeah? baik itu saya untuk ulasan daripada saya daripada soalan daripada moderator tadi terima kasih alhamdulillah terima kasih ustaz uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian itulah uh, peranan daripada unit pemantauan yang mana unit pemantauan ni dia merupakan macam cikgu disiplin tiba-tiba dia datang dalam kelas dia buat spot check so dia akan beritahulah dia akan memeriksa di uh, di di kawasan kilang tersebut untuk memastikan keterjaminan halal itu berlangsung walaupun dah dapat sijil halal. Jangan anda beranggapan syarikat-syarikat itu telah ada sijil halal, sudah habis tugasnya di situ. Tetapi tugasnya akan berterusan yang mana dia akan terus memastikan keterjaminan halal itu berlangsung sehingga dia memperbaharui sijil halal yang baru. Baik, untuk uh, mendapatkan info yang lebih mendalam tentang prosedur halal anda boleh pergi ke uh, Google dan type MPPHM MPPHM 2020 iaitu bermaksud Manual Prosedur Persijilan Halal Malaysia Domestik 2020 untuk mendapatkan uh, maklumat yang lebih jelas berkaitan dengan prosedur halal Insya Allah kita akan pergi kepada soalan yang seterusnya, soalan yang ketiga. Kita akan kembali kepada Tuan Abdul Rahman. Uh, Tuan, uh, soalan saya. Apakah cabaran ketika Tuan membuat permohonan sijil halal dan manfaat utama yang diperoleh oleh syarikat selepas mendapat sijil pengesahan dalam Malaysia? Bolehkah Tuan terangkan daripada segi pasarannya macam mana, daripada keyakinan penggunanya macam mana? Dipersilakan Tuan. Terima kasih, uh, tuan moderator. Uh, cabaran yang pertama yang saya lalui adalah uh, pada peringkat pertama pem memohon persijilan halal lah. So pada awalnya kami memang tak ada apa-apa uh, pengalaman. So memang agak susah. Memang kita tak tahu apa-apa kan? So kita datang ke khusus. Uh, so kita belajarlah bagaimana untuk uh, memohon persijilan halal tu dan kita pun banyak bertanya dengan pemilik-pemilik eh -pemilik, uh, fasilan halalan yang lain bagaimana kita untuk mendapatkan dan kita pun rujuk juga kepada bahagian keselamatan uh, kualiti makanan di KKM uh, bagaimana kita untuk menguruskan uh, kebersihan, pemantauan yang sentiasa dan setiap hari yang kita buat daripada bermula sehingga akhir waktu bekerja dan kita akan melakukan itu Mengikut SOP yang telah ditetapkan. Uh, selepas saya dah masuk ke khusus, dah ada penyediaan, uh, saya dah pun menghantar uh, khusus kesedaran halal kepada semua uh, staf-staf yang ada. So untuk penjagaan, untuk menghasilkan produk-produk halal, kita kena ikut apa yang uh, garis panduan yang telah ditetapkan. Uh, Alhamdulillah uh, pengalaman kita, uh, kita dah Mencapai empat kali lah. Saya dah ah, melalui tidak? empat empat permohonan ah. dua kali lah uh, uh, setahun dua kali. So maksudnya dah hampir lapan okay. tahun lah. Hampir lapan tahun. Hampir lapan tahun sudah ada, uh, ada eh? perziaran halal. Alhamdulillah. Uh, saya sudah. saya terus uh, sentiasa perbaiki dan belajar mengikut garis panduan yang telah uh, dikeluarkan oleh Pihak-pihak jabatan agama. Ya, jadi tambah sikit tuan yang berkenaan dengan apabila dah ada sijala tu, tuan ada rasa perubahan tak syarikat tuan? Aa, ada permintaan orang macam mana aa, dia punya pasarannya lebih bagus ke macam mana ke? Pertamanya saya memang ya, pertama saya yakin kepada saya dan tim-tim saya untuk menghasilkan produk tu selamat hmm. dan selamat dan halal. Toiban. Itu yang pertama. So apabila saya dah yakin, so saya untuk uh, me, uh, untuk memberi kepada pengguna, so pengguna pun akan yakin juga dengan penyediaan produk-produk daripada syarikat Berigo. So saya gariskan ada lima lima manfaat lah, lima manfaat uh, selepas bersejarah halal. So yang pertama kepercayaan pengguna meningkat dengan produk-produk saya lah. Saya nampak saya, saya ada feedback dengan saya dapatkan feedback daripada pelanggan-pelanggan. So ada yang setengah-setengah pelanggan tu dia memerlukan persijilan halal. So hmm. dia nak tahu persijilan halal ni adalah bersih dan selamat. So sekarang kalau kita tengok yang Muslim dan non-Muslim pun akan menitik beratkan uh, persijilan halal. Itu yang pertama. So yang keduanya akses pasaran yang lebih luas. So, mudah. Apabila kita nak masuk pasaran yang baru, so dia akan bertanya juga. Betul. Adakah produk tuan ha, syar ada halal? Syarat nak masuk tu mesti kena ada halal. Dia akan bertanya juga. Yo, so okay. Kebiasaannya non-Muslim pun akan bertanya, hmm. adakah produk tuan ni halal? So, dia pun dia dah maklum. Dia pun dia dah tahu. So, produk ni adalah terjamin daripada segi kebersihan dan keselamatan. Itu yang kedua, dan yang ketiga, secara tak langsung, pasaran luas dan peningkatan jualan kita akan naik secara automatik, mudah oh, untuk kita penetrate kepada pasaran-pasaran uh, baru. Itu yang ketiga. So yang keempat, bahan dan tempat pemprosesan kita lebih selamat dan meyakinkan kepada pengguna. Mm -hmm. itu yang keempat itu eh kalau kita tengok so yang kelima meningkatkan reputasi brand kita dan syarikat kita ah. untuk pergi lebih jauh dan lebih mudah untuk dikenali dengan uh, rapat pada pengguna-pengguna so zaman sekarang lebih mudahlah kita untuk kita promote produk-produk kita melalui media-media sosial yang ada sekarang ni so advantage sebenarnya So produk-produk yang ada kepada ada yang pensijilan halal ni itu adalah satu added value dalam produk yang kita sediakan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini adalah satu contoh. Aa, daripada produk hasil daripada virtual base yang berhad yang mana mereka menghasilkan jenama Beligo. Kalau tuan-tuan nampak di pasaran, pastikan tuan-tuan beli jenama yang telah ada pengesahan halal yang mana dengan adanya sijil pengesahan alal anda punya anda akan mendapat tiga jaminan. Yang pertama akan mendapat jaminan produk tersebut adalah bersih dan suci. Yang kedua produk tersebut adalah berkualiti dan yang ketiga produk tersebut selamat untuk dimakan. Okey. Alhamdulillah kita terus kepada soalan yang terakhir. Saya akan tujukan soalan ini kepada Tuan Asrizam. Jadi Tuan, apakah inisiatif atau bantuan yang ditawarkan oleh pihak kejora kepada pemilik-pemilik industri yang berada di bawah bimbingan pihak kejora? Boleh terangkan Tuan. Terima kasih Tuan Moderator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Asrizam daripada Lembaga Kemajuan Johor Tenggara saya merupakan pegawai eh, di bawah Bahagian Pembangunan Ekonomi dan Usahawan. Dan berdasarkan soalan daripada tuan moderator kita tadi berkenaan dengan inisiatif-inisiatif yang pihak Kejora ada sediakan untuk usahawan. Jadi untuk usahawan ni Bahagian Pembangunan Ekonomi dan Usahawan ni terdapat 3 uh, unit. 3 unit ini adalah satu, salah satu ekosistem yang melengkapkan daripada pembangunan usahawan itu sendiri, pembangunan produk dan Seterusnya pembangunan premis okay, Jadi dari segi bantuan-bantuan uh, yang pihak kejuara tawarkan kepada usahawan itu sendiri Adalah seperti program SBMN dan SPKLB Program-program yang tersebut uh, kita taja uh, dalam bantuan dalam bentuk barangan Barangan kepada usahawan tak lebih daripada RM10,000 lah nilai dia Kita belikan keperluan-keperluan berdasarkan permohonan usahawan itu sendiri uh, Jadi dari segi bantuan bengkel-bengkel uh, pembangunan usahawan itu sendiri pun kita akan adakan sesi uh, bengkel macam coaching PSR program start right uh, kita bangunkan kita menjalankan program ni untuk uh, bertujuan membangunkan usahawan dari segi sahsia dari segi keterampilan supaya mereka lebih yakin untuk uh, ni lah menjalankan perniagaan mereka itu sendiri lah uh, jadi dari segi bantuan tu daripada bentuk barangan pembangunan uh, produk lepas tu yang paling terakhir kita akan tempatkan usahawan kita dekat premis jadi ketiga-tiga unit yang ada di bawah Lembaga Kemajuan Johor Tenggara ni bawah pembangunan ekonomi usahawan ni kita ada ekosistem yang lengkap sebenarnya untuk memastikan usahawan yang berada di bawah wilayah Kemajuan Johor Tenggara ini tidak tercicir daripada pembangunanlah dan dia tidak terhad kepada modal insan sahaja dan kita pun ada fokus dekat pembangunan usahawan. Untuk makluman eh kita ada 684 usahawan yang berada di bawah bimbingan kejuara itu sebenarnya. 600 lebih eh? Ah, ha, 684. Itu hanya di yang Johor Tenggara saja. Ha, meliputi kawasan Kota Tinggi sehingga Taman Silambak keluar. Oh, itu ha. baru dua daerah lah senang ha, cakap. Kita sebenarnya uh, meliputi 300,000 hektar keluasan uh, bawah jajahan Kejora uh, kejuara. Jadi dengan adanya bantuan-bantuan ni kita dapat sedikit sebanyak dapatlah bantu usahawan yang nak start daripada zero sehinggalah dia ada premis. Ha, itu kita punya selain kita membangunkan fizikal, kita bangunkan juga keterampilan usahawan tu sendiri tu. Sama Kita cover semua. Alhamdulillah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, begitu banyak sekali inisiatif dan bantuan yang telah diberikan oleh a Kejora. jadi anda di luar sana apa tunggu lagi? Ambillah ini sebagai satu peluang sekiranya anda belum mendaftar di bawah bimbingan kejora, anda boleh berjumpa dengan kejora untuk mendapatkan macam-macam inisiatif yang istimewa. Bukan sahaja kelas, bukan sahaja bantuan peralatan yang diberikan, bukan sahaja kelas-kelas bimbingan industri diberikan, malah kelas-kelas seperti mendidik sasih diri pun ada juga di, diberikan oleh pihak kejora. Alhamdulillah kita telah pun berada di penghujung rancangan. Uh, luaskan jangkauanmu. Berbagai input dan maklumat yang menarik telah pun kita perolehi pada pagi ini. Uh, pastikan anda terus menyokong produk-produk yang halal serta produk keluaran contoh seperti daripada virtual base yang berhad. Pastikan anda nampak aja produk jenama Biligo, jangan was-was untuk membeli produk tersebut. Teruskan menyokong. Kerana mencari yang halal itu adalah satu kewajipan ke atas setiap Muslim. Sehingga kita bertemu lagi di lain kesempatan Hanya di Radio Anur An Cahaya Inspirasimu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Jangan ke mana-mana Pada episod seterusnya kita akan ada lawatan eksklusif di kilang virtual base Bahat, Bahad Di mana kita akan lihat bagaimana kau operasi sesebuah kilang air minuman Kita ada dua, satu botol kaca, satu botol pipi So kalau apa beza kaca dengan plastik? costing costing eh costing tapi grade adalah kalau glass bottle adalah grade kalau yang soya tadi dia guna bottle apa pp pp bottle pp bottle eh pp bottle